Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita nak buat sate goreng. Sate daging. So, bahan-bahan yang kita perlukan daging. Serai, bawang merah, halia. Okay. Kalau ada lengkuas, bubulan lengkuas sebab saya tak ada. So, kita guna apa yang ada je. So, kita akan masukkan jintan manis. Jintan manis. Dan juga jintan putih. So, sebab saya ni masak tak pernah sukat-sukat. Kita masuklah dalam satu sudu. Oh, banyak. Jintan putih. Serbuk kunyit sedikit. Sebab kita nak blender, so kita ada jintan manis yang biji punya. So, kita masukkan sedikit dan juga jintan putih. Fokuslah. Ni jintan putih. Okey, yang tadi jintan manis, yang kasar sikit tu jintan manis. Saya pun keliru juga kadang-kadang. So, sebab sikit sangat, so saya tambah lagi daging dalam. So, total yang daging saya gunakan dalam 800 gram ke sekilo lah. Saya rasa sekilo kejap. Gaulkan. Dulu, saya tak boleh pegang daging tu. Serius, tak boleh. Tengok daging darah-darah. Tak boleh lah, dia tak boleh tengok. Dan tak makan daging. Tak makan daging, tak makan kambing, tak makan apa tulang-tulang tu semua tak makan lah. Yang makan ayam, ikan, udang, sotong. Ketam tak makan. So memang banyak songeh lah dulu. Tapi 5 tahun, 3 tahun kebelakang. Tambah lagi sikit kunyit. Satu sudu garam. Sikit. Cukup. Nanti kalau tak cukup, nanti boleh tambah. Ya. Gaul balik. Boleh pegang ni daging ni. Tak boleh. Tak boleh pegang. Kalau raya korban, I tak masuk dapur. Serius, I tak masuk dapur. Sebab tak boleh tengok daging. Darah-darah ni tak boleh. Dia terasa nak muntah. Ha, macam tu lah. Dia pening. Dia macam-macam lah. Dan sekarang pun kadang-kadang dia jadi juga tau. Tapi sekarang ni 3 tahun ke belakangan ni I dah boleh makan lah. I dah boleh makan kambing. I dah boleh makan apa? Daging. Kita masukkan bahan yang kita blend tadi. Okay, bawang putih, bawang merah, halia, jintan manis, jintan putih. Okay. So kita gaulkan lagi. Okay, masukkan gula sikit. Gula semalaman. Supaya dia mesera rempah-rempah ni. Masuk ke dalam daging. Esok kita bawa minyak. Kita tumis. Kita goreng sampai kering. Bawa minyak sikit lah. Nak bakar pun boleh. Ni je hawas dia. Ni je bahan dia. Nipis-nipis dia saya potong ni. Boleh tambah Ajinomoto. Siapa pakai Ajinomoto boleh tambah. So, dah gaul ni kita simpan dalam tupperware. Kita simpan dalam peti ais. Simpan dekat bahagian bawah je. Tak payah bekukan. So, esok
boleh keluarkan, boleh terus masak. Okey, ni daging sate yang kita dah perap semalaman. Okey. So kita nak masak lah, nak goreng separuh. Separuh je. Sebab orangnya sikit. So first kali masukkan minyak. Dalam satu senduk macam tu. Hak ni kita panggil daging sate goreng. Awah-awah kakak-kakak ya supom buat sate lah. Tapi kita goreng. Goreng minyak sikit lah. Kalau bakar agak, makin asak. So kita goreng. Senang, mudah, hijau.